Cái chọn. Laptop belok mah. Kat bawah. Mantap. Alright. So yung guys, welcome back to Leo Fishing Channel. So alright guys, hari ini turun lagi. Nga sting. Sama biras-biras. Ano punya biras lah. Ani kan beli makanan dan ke pangkalan. Kami turun dari pangkalan sa babaw. Dan terus zoom ke Temburong. Alright. So stay tune. Harap-harap ini ada cintanya guys. Alright, let's go. Ini ada dua kata yang dibagi. Ini apa? Si lemak daging, si lemak ayam. Boleh pandang lepaskan tutur. Masuk sudah seluruh nanti. Boleh bye. Boleh. Pagi bye. Sudah makan, Bay? Belum. Belum makan? Bekal 9 lalu. 9 lalu lu baru makannya? Ya. Wah. Sedap lagi, minum lagi, kopi. Woi, bagus ya. Ini minum susu lah, Bay? Nantilah minum. Oke, terima kasih. Oke, Bay. Assalamualaikum. Selamat malam. Kalau ada yang datang lah. Iya. Cukup tak? Cepat saja. Right. Assalamualaikum. Berapa buah turun? Tiga. Ayo jiham gak? Turun sudah? Hah? Oh buting. Barang sebarang. Mas Mun guys. Oh mas Mun turun. Nah kan penyuta. Jis. Ba. Nam jike. Benar. Oh, ngel, ngesting. Benar. Oh, bentar lagi hujan. Salam. Alright. Baik dah. Nam jike. Saya sudah kena. Eh,
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pusing ya. Kemana bintang beribu, ada harinya milih nih. Kishon alah lepas. Bah kata anu kan Johan ni le le aku tu nyorong kenapa leh panggil tu dulu ah atata dar tanah tu ni kena nanya tu kena na ni kena na pakau kena na ni ah tu sering jadi lah tu masih ha banyak ah pingpong ko lajuk ni umban kena na dara buyah ni. Ni kena na. Ni tu. Bako sam. Ni ampera. Ni ampera. Ya Allah jauhnya. Tu dapat mua. Ai dapat mua sudah. Tapi bisa buak-buak dua kali ya. Tu nah, jauh hei sudah sam. Tapi cuba sia. Tu jauh sudah ya. Oh tu sam. Agak. Masuk ke dalam titik ya. Kayo, Sam. Oh, sana. Tarik. Karang. Agak lo. Fish first. Buang nih kail nih, karang. Fish first. Tuna. Alah, masuk sudah ya. Rescue. Siap. Break Sam, break. Siap. Kalau ada grip dulu. Kalau indah, mana? Jangan kena. Jangan grip.
Rescue guys. Alhamdulillah. Masukkan ini. Pision, pision. Kawan ya, kawan. Ada gini bawah. Masukkan ini. Tong, potong, potong, potong. Tong ya? Tong sini. Ini gunting. Itu nah, hancisah. Alright. Alhamdulillah. Aja. Kat bawah. Mantap. Lock. Yang pertama. Nah, kamah mengamah ya. Mata timba dia. Subhanallah. Tuna. Trek trek trek. Iya iya iya. Ya, sebutkan ya. Atte sam. Putus deh, bah. Kaget ke, Ali. Rafu. Ya, aku cuma ni kan ya. Santai ini kau cuba sih. Betul nggak tarik? Dia tu paham si Sam. Hybrid betul. UL tu lagi entamnya. Makan itu. Kas ya. Mantap. Mantap. Mana je? Oh, mantap. Yang tadi tu. Boom. Sana. Ah. Panjang. Benar semen tadi bukan ini. Bawah ini deh. Dah nyangkut. Kelapu. Ikutnya.
Pesan. Pesan. Alhamdulillah. Oh guys. Putus. Bukan yang apa? Rumahnya awalnya. Senyum. Semua senyum. Senyum. Kontrol. Oke. Okay. So, itu video untuk hari ini. Dan hasil yang mantap. Ada kena buli sih ada kali. Sistem pun tadi sama jo, kena buli. Nyangkutkan. Dan lain tu hybrid atau tu. Punya kerja. Right. So, that's all for today. Hopefully you enjoy and see you again in my next video. Right. Assalamualaikum.